Punca kehancuran umat Islam. Sauban radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memperlihatkan kepadaku peta bumi secara keseluruhan. Aku dapat melihat bumi sebelah timur dan barat. Sesungguhnya kekuasaan umatku akan sampai ke seluruh tempat yang telah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadaku. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepadaku telah diberikan dua macam perbendaharaan, iaitu merah dan putih. Aku telah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk membantu umatku supaya mereka tidak dibinasakan dengan musim susah yang panjang. Dan aku telah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya mereka tidak dijajah oleh kekuasaan asing selain oleh mereka sendiri, sehingga kekuasaan mereka itu menjadi hancur luluh. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya Muhammad, apabila aku telah memutuskan suatu putusan, maka putusanku tidak dapat diubah lagi. Aku perkenankan doamu untuk umatmu, bahawa mereka tidak akan binasa dengan musim susah yang panjang. Dan aku tidak akan menjajahkan kepada mereka suatu kekuatan musuh selain diri mereka, sehingga kekuatan mereka hancur luluh, sekalipun musuh-musuh mereka bersatu mengelilingi, melainkan bila sebahagian mereka membinasakan yang sebahagian dan mereka saling tawan-menawan." Hadis ini sudah cukup kukuh untuk kita fikirkan kenapa negara Islam berperang sama sendiri, kenapa Iraq menyerang Iran dan Iran menyerang Iraq, kenapa Iraq menyerang Kuwait dan kenapa Arab Saudi, Mesir, Syria, Turki dan orang-orang kafir menyerang Iraq. Kalau orang Islam tidak menyerang antara satu dengan lain, bukankah yang akan bermegah adalah orang Islam sendiri? Bukankah apabila berlaku peperangan sesama Islam yang rugi ialah orang Islam sendiri? Islam tidak menyuruh membunuh sesama Islam. Islam menyuruh supaya orang-orang Islam bersatu dan menjadi sebagai sebuah negara contoh dan teladan pada negara yang bukan Islam, sekiranya orang-orang Islam dapat menjadikan negara Islam sebagai negara contoh yang berdasarkan kepada cara pemerintahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka insya-Allah satu hari nanti seluruh dunia akan menjadi negara Islam.